Saya, Syed Muhammad Idris bin Syed Muhammad Dun, berusia 62 tahun. Bersara dari Pasukan Polis Diraja Malaysia di Balai Polis Batu Gajah. Perkhidmatan saya yang akhir. Saya ni banyak cawangan. Daripada mula saya masuk polis, saya masuk dalam unit 69 Komando PGA yang berpangkalan di Ulu Kintar, Perak. Hampir 20 tahun saya berkhidmat di unit tersebut. Akhir sekali saya bertugas di cawangan pengiring di Ibu Pejabat Polis Batu Gajah. Dan hinggalah tahun 2020 saya pencen penuh. Saya berkhidmat selama 40 tahun. Saya mula mengenali Datuk Seri Anwar Ibrahim ni semasa saya ditugaskan oleh unit saya untuk buat tugas pengiring rapat. Tugas pengiring rapat ni khaskan kepada dua unit. Satu kumpulan daripada unit UTK Bukit Aman dan satu unit lagi daripada unit 69 Komando. Maka kami ni dibagi dua grup. Satu grup Bukit Aman, satu grup Ulu Kintar. Yang grup Ulu Kintar ni mengiring Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan kumpulan A dari Bukit Aman selalunya dia yang terlibat meringi Tun M. Ada masa digilir-gilirkan. Kami ni grup B, yang UTK tadi grup A. Di situlah saya mengenal Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dari segi cara kepimpinan dia, bila saya bandingkan dengan Tun M, memang berbeza. Dari segi perhubungan antara yang dia dengan kami, dia tak ada orang kata sifat membesarkan diri. Kalau tak ada tugas-tugas yang penting di luar sebagai seorang TPM, dia akan balik ke kawasan dia untuk menemui rakyat, untuk ambil tahu apa juga masalah rakyat. Itu yang saya puji tentang Anwar Ibrahim ni. Daripada situlah saya dapat bandingkan cara Anwar Ibrahim dengan cara Tun M memang berbeza. Tak macam dengan Anwar Ibrahim. Anwar Ibrahim, kalau kami buat tugas di sekitar Kuala Lumpur, lepas habis tugas tengah hari tu, contohnya, dia tak bagi dah. Dia dah balik ke rumah dia, dia ada sediakan satu dewan khas untuk anggota pengiring dia tadi, berehat di situ. Semua dia sediakan. Makanan apa semua dia sediakan. Termasuk pada Kak Wan ni. Kak Wan tu sendiri yang bawa Pajero, yang drive Pajero dia tu dengan pembantu rumah dia, hantar makanan pada grup kami yang ada kat bawah. Pengiring yang pekerja-pekerja yang menjaga keselamatan ini, dia ambil berat. Di situ saya puji dua-dua ni, suami isteri ni ada rasa prihatin bukan saja pada rakyat. Berbeza dengan PM. Kami dah hantar dia ke kediaman dia tengah hari contohnya. Itu pandai-pandai lah korang. Pergilah korang nak cek makan tengah hari tu, pandai-pandai. Yang penting cukup masa datang balik ke kediaman dia, ambil dia, bawa pergi ke pejabat dia di USM Pulau Pinang. Masa itu Datuk Seri dengan PM duduk satu pentas. Tapi tak tahu apa yang tak puas hatinya Tun M ni. Bila pukul 5 petang kami dimaklumkan, dia kata hari ni ada satu berita yang tak baik. Kami tanya apa dia, Datuk? Tak boleh beritahu. Tunggu dia. Rupanya tadi pagi bagus duduk sepentas, petang dah kena pecat. Cuba bayangkan, tak pelik ke macam tu permainan orang politik? Sebelum itu, sebelum kejadian pecat ni tadi, 2 minggu sebelum tu, dalam bulan yang sama, bulan Ogos, ada majlis perasmian bangunan UMNO di Georgetown, Pulau Pinang. Apabila kami dapat tahu, masa itu mana ada handphone apa semua ni, Datuk Ali dah bagi tahu, dia kata Anwar Ibrahim dah dipecat. Kami kata apa benda ni? Pagi tadi bagusnya duduk satu pentas, duduk sebelah-sebelah. Tiba-tiba petang dah kena pecat. Masa itulah dalam grup kami ni, grup Ulu Kintar, ada grup lagi. Di sini dah terdapat dua perpecahan. Grup yang menyokong Mahathir dan juga grup yang menyokong Anwar Ibrahim. Semasa saya berkhidmat dengan dia, saya dapat bezakan. Yang Anwar Ibrahim ni cara kepimpinan dia memang berbeza. Dia ni mengutamakan golongan bawahan macam kami. Semasa Tun M pergi bercuti di London selama 2 bulan, dia telah serahkan jawatan PM ni kepada Anwar Ibrahim sebagai pemangku. Anwar Ibrahim ni betul-betul dia memang anti rasuah. Dalam surat tu, pejabat lama ni lah, dia telah timbulkan isu rasuah melibatkan Perwajar. Ingat tak? Serikat Besar Perwajar tu, kroni dia, itulah tokeh Perwajar tu, kroni si Tun M ni tadi. Anwar Ibrahim chair pada hari tu. Dalam ahli kabinet tu ramai kroni-kroni Mahathir. Prapiddha Aziz, Lee Leong Sik, Presiden Gerakan Lee Keng Yeck, Presiden MIC Samir Belu, ramai lagi orang besar-besar yang orang kata pro kepada Mahathir. Tapi pada mesyuarat itu, Anwar dah timbulkan isu pasal rasuah.
terutamanya kes Perwaja. Bila grup-grup ni dapat tahu yang Anwar dah timbulkan isu ini, dia orang dah macam raya cacing kepanasan. Semalam baru PM pergi London, hari ini dia sudah korek. Daripada lepas saya belu, keluar seorang-seorang. Mungkin yang saya sebut tadi lah, Lim Keng Yik-nya, Lee Leong Sik-nya, sampai last sekalinya Tan Sri Dapida Aziz. Muka masam. Habis kami, dia kata. Habis kami kena belasah. Nanti PM balik besok, habis cuti, tahulah dia. Dia boleh cakap macam itu pada kami. Kami pun berpandang-pandang lah dengan antara bodyguard-bodyguard ni tadi. Saya sendiri sebagai pengiring, bukanlah orang kata pengiring sepenuh masa. Tapi saya tahu cara kepribadian Datuk Seri Anwar Ibrahim ni berbeza dengan apa yang diorang cakap. Tapi masa itu, kita nak buat macam mana? Sokongan daripada kami ni sebagai pengiring ni tak ada. Diorang tengok TV. TV hari-hari. Anwar jahat, Anwar peliwat. Macam ini kepemimpin yang kita nak sokong. TV itu memain peranan pada masyarakat kampung, pada orang-orang Melayu. Orang Melayu kalau disebutkan, disiarkan perkara-perkara yang melanggar tata susila orang Melayu, orang Islam ni, liwat contohnya, dia orang yang marah tu. Saya balik kampung cuti, tapi dia tak percaya. Dia berkata ini bohong, kamu nak bela. Tapi saya nak buat macam mana? Tak boleh nak apa? Sebab dia orang pengaruh dengan TV, pengaruh dengan masa itu BN kuat. Wakil rakyat dia, ahli kemah dia mengeluarkan perkara ni. Anwar jahat, Anwar lewat, Anwar macam-macam. Macam ni ke pemimpin yang kita nak sanjung? Tak ada. Masa itu tak ada. Media sosial macam sekarang ni memang tak ada. Dikawal habis. Terutama TV3 masa itu. Cukup lantang menghasut. Tapi apa jadi? Apabila benda ni tu, barulah terbongkar. Mahathir ni mengaku ini adalah satu konspirasi. Apa guna? Kita dah terlepas cakap dah kata Anwar ni. Boleh ke ni? Rakyat Malaysia yang termakan hasutan ni minta maaf dengan Anwar. Boleh pergi jumpa Anwar. Datuk Seri, saya minta maaf. Tak adanya. Ada lagi yang walaun ni yang masih orang kata terpengaruh. Saya sendiri pun, saya buat pengakuan secara ikhlas. Sekiranya Anwar Ibrahim ni lari daripada landasan dia, saya akan keluar, tak akan menyokong dia. Saya cakap tu, saya tak ada taat yang tak tentu dimomokkan dengan komunis. Itu saya kata. Saya sebagai bekas unit elit negara, 69 Komando PPS. Kami melawan komunis. Saya hampir 20 tahun keluar masuk hutan melawan komunis. Kalau betul lah di AP sekarang ni komunis, kerajaan yang mementah sekarang ni siapa? Bukan ke kerajaan Barisan Nasional, kerajaan Pakatan Nasional. Buat report, tangkap. Apa nak susah? Polis di bawah dia orang. Saya nak tanya itu pada rakyat Malaysia ni yang masih lagi walak yang bukan-bukan. Sebab mereka ni takut. Pemimpin UMNO, pemimpin perikatan ni, dia takut. Rakyat macam inilah. Apa dia orang takut sangat revisi? Isu isytihar kata. Memang patutlah. Saya masa dalam perkhidmatan dulu pun, kami isytihar kata kami. Tiap-tiap tahun kali isytihar. Setiap tahun sekali isytihar. Berapa ada kereta, berapa ada motor, berapa ada duit simpanan, berapa ada saham. Isytihar. Kena. Jangan orang-orang kata revisi aja isytihar kata. Kami penjawat awam dengan isytihar. Sekiranya tak isytihar, tindakan tertertib akan diambil. Bayangkan. Tapi orang besar-besar di atas tu, yang katanya ratus-ratus juta, tak nak isytihar kata. Adil ke tak adil pada contoh kepada kami penjawat awam? Memang tak adil. Kami pendapatan yang tak seberapa. Contoh macam saya sekarang ni, dah jadi pesara. Dulu masa saya buat khidmat, kategori saya M40. Bila saya dah pesara, saya dah jadi B40. Bawah pada 3,000, bayangkan. Cuba Tapi dia orang takut sangat nak isytihar harta. Lalah yang jadi mangsa, revisi. Saya sokong cara revisi tu. Betul lah caranya tu. Kalau kita nak sebuah negara yang telus, amanah, inilah cara dia. Bukan pula dia kata, itu yang isytihar harta tu orang bodoh. Sepatutnya hang yang cakap itulah yang bodoh. Itu yang sebenarnya. Ini nampak? Tekan revisi. Dia ingat revisi tu mengalah. Kalau benda yang betul, dia akan dedah. Sebab orang sana takut. Banyak isu-isu penyelewengan berlaku. Kalau kita tengok hari-hari punya berita apa semua dalam media sosial, pembongkaran demi pembongkaran. LCS lah. Tutuplah 1MDB tu sebab dia punya tu dah toke dia dah berehat di Hotel Kajang. LCS, siapa yang terlibat? Ini timbul pula lagi ni. Senjata meriam. Siapa terlibat? Lepas tu pula kes Jabatan Banjir yang baru dikeluarkan oleh Rafizi baru ni. Siapa yang terlibat? Tapi dia orang tak mengakui. Takut mengakui. Sebab apa takut?
Sebab dia orang salah. Tindakan dia orang tu tak betul. Saya bukan nak menyokong refugee. Tapi cara dia tu masuk akal, munasabah. Selagi perkara-perkara ni berlaku dalam negara kita, macam inilah hidup kita akan datang. Kalau tak dibendung. Dia laga-lagakan rakyat di bawah. Tapi mereka di atas, mereka bersekongkol di atas sana. Kaut, korek apa yang patut untuk kemewahan diri dia orang. Tengok contoh menteri-menteri yang ada sekarang ni. Gaji berapa puluh ribu. Datang ke parlimen pun boleh dikira hari. Boleh kira dengan jari. Tapi ambil allowance. Ambil duit allowance sebagai penasihat. Sebagai duta. Kalau saya lah dibagi orang, kalau saya tak buat kerja, saya malu nak ambil. Aku tak buat kerja, tiba-tiba ambil duit. Dalam masa sekarang ni, musim tengkujuh, penoreh getah. Apa pendapatan mereka? Pendapatan yang orang kata, kaih pagi, makan pagi. Tapi, diorang tiap-tiap bulan, puluh-puluh ribu. Ini dia kata pemimpin yang berjiwa rakyat. Dengan tulus ikhlas, saya merayu kepada pengundi-pengundi seluruh Malaysia. Kita carilah, kita undilah pemimpin yang berjiwa rakyat. Yang memahami kesusahan rakyat. Yang merasakan rakyat ni adalah sebahagian daripada kehidupan dia. Pemimpin yang macam inilah yang kita nak pilih. Dengan itu, saya rayu. Tak ada wadah lain yang kita boleh pilih selain Pakatan Harapan. Sebab dalam Pakatan Harapan ni, ramai orang-orang yang beramanah, yang berdisiplin, yang cerdik. Bukan macam yang di sebelah sana.